Terima kasih Tan Sri Yang Ketua. Soalan nombor dua. Tuan Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Bagan. Secara kebetulan, setiap 10 tahun, Malaysia dilanda dengan cabaran-cabaran kewangan dan ekonomi yang berpunca dari luar. Negara pernah mengalami pertumbuhan ekonomi yang perlahan pada kadar 0.8% pada tahun 75 berikutan kesan lonjakan harga minyak mentah. Sekali lagi, ekonomi negara mengalami pengucupan sebanyak 1.1% pada tahun 85 akibat kejatuhan harga pelbagai komoditi utama secara serentak. 10 tahun lalu, pada tahun 97, Malaysia bersama dengan negara-negara Asia Timur menjadi mangsa spekulasi mata wang serta aliran keluar modal jangka pendek secara mendadak. Akibat penularan krisis kewangan serantau ini pada tahun 97, Tuan Yang Dipertua, ekonomi Malaysia telah terjejas ekoran kejatuhan nilai ringgit dan harga saham. Keluaran dalam negeri kasar KDNK bagi tahun 98 mengalami pengucupan sebanyak 7.4% berbanding dengan purata pertumbuhan positif sebanyak 9.2% selama 8 tahun sebelumnya. Kadar pengangguran pula meningkat daripada 2.5% dalam tahun 97 kepada 3.2% pada tahun 98. Pada masa yang sama, kadar inflasi meningkat dari 2.8% dalam tahun 97 kepada 5.2% pada tahun 98. Modal pasaran, market capitalization Bursa Malaysia menurun sebanyak 50% atau 370 bilion dalam tempoh Jun 97 hingga akhir 98. Nilai ringgit berbanding dengan US dollar merosot dengan ketara dari 2.53 dalam tahun 96 kepada hampir 5 ringgit. Jumlah kos yang ditanggung oleh kerajaan dalam memulihkan ekonomi melalui dana harta ialah 12.5 bilion atau 3% dari KDNK. Malaysia juga telah mewujudkan dana modal untuk recapitalize dengan izin bank-bank yang terlibat dengan jumlah 7 bilion, tetapi jumlah ini sudah pun dikutip semula. Langkah yang penting sekali yang diambil kerajaan untuk menangani krisis itu adalah dengan melaksanakan rejim pertukaran kawalan asing terpilih pada satu hari bulan September 98. Tuan Yang Dipertua, kita sebenarnya bernasib baik kerana mempunyai kepimpinan yang berani dan berwawasan untuk melaksanakan langkah-langkah yang berani itu. Sebagai contoh, Tuan Yang Dipertua, Indonesia membelanjakan kos 52.3% dari KDNK. Kita hanya 3%. Indonesia 52.3%. Korea 23.1%. Dan Thailand 34.8%. Kita hanya 3%. Sekiranya Malaysia tidak melaksanakan kawalan pertukaran asing terpilih pada bulan September 98, Malaysia juga akan mengalami kos yang tinggi. Keseluruhan kos yang tinggi ini akan kita mengalami sebab sebahagian besar syarikat perniagaan akan menjadi muflis tanpa tindakan yang diambil. Kadar faedah yang tinggi akan meningkatkan tanggungan hutang mereka. Apabila mereka jatuh seperti domino, bank-bank akan runtuh kerana NPL yang terlalu besar. Apabila bank-bank runtuh, kekangan kredit akan menjadi lebih parah, menyebabkan syarikat-syarikat yang sungguh pun berdaya maju tidak mendapat pinjaman. Perniagaan mereka akan menguncup dan akhirnya mereka juga akan terjejas teruk. Akibat kegagalan bank dan korporat, kadar pengangguran akan meningkat dengan ketara
dan seterusnya satu lagi kitaran kegagalan syarikat dan bank akan menyebabkan satu lagi pusingan pengangguran. Inilah apa yang dipertua, inilah apa yang dikatakan kitaran ganas, vicious cycle. Apabila jumlah pengangguran meningkat, jaringan sosial di Malaysia akan terungkai dan seterusnya menyebabkan kegawatan sosial. Ini akan menyebabkan dana dari luar tidak masuk ke Malaysia. Dalam tahun 98, senario ini adalah satu bencana yang menunggu masa, yang menunggu masa untuk berlaku. Namun, ia tidak berlaku kerana rejim kawalan pertukaran asing terpilih dilaksanakan pada satu hari bulan September 98. Tuan Yang di-Pertua, mungkinkah wujud satu tangan gaib yang muncul setiap 10 tahun untuk membawa keadaan porak-peranda dalam sistem ekonomi dan kewangan kita? Saya percaya tidak. Walau bagaimanapun, kekerapan krisis dalam ekonomi dunia adalah berasaskan kepada kelemahan sistem liberal kapitalisme yang diutarakan oleh negara Amerika Syarikat. Dalam model sistem liberal kapitalisme, apa yang disarankan adalah mengurangkan kawal selia dan mengurangkan peranan kerajaan dalam ekonomi serta melaksanakan penswastaan secara besar-besaran, termasuk menjual aset negara kepada pihak luar. Adalah jelas bahawa sistem ini tidak boleh dikekalkan dan kita perlu mencari alternatif baru untuk mewujudkan infrastruktur kewangan global, global financial infrastructure yang lebih adil dan lebih saksama. Kita juga sedar, Tuan Yang di-Pertua, bahawa dalam sistem kewangan global pada hari ini, 80% daripada simpanan global digunakan oleh Amerika Syarikat. Sebenarnya Amerika Syarikat meminjam $3 billion setiap hari kerja, $3 billion every working day dengan izin. Kerana kadar simpanan penduduk Amerika Syarikat adalah negatif. Untuk mengelakkan krisis dunia kewangan muncul dengan kerap pada masa hadapan, keutamaan patut diberi kepada satu kaedah baru di mana simpanan yang begitu besar oleh negara Asia dan negara pengeluar minyak dapat digunakan di rantau ini. Dalam konteks ini, Malaysia telah mencadangkan satu mekanisme diwujudkan untuk membiayai infrastruktur di rantau ini. Dalam hubungan ini, satu seminar akan diadakan pada 10 hari bulan November 2008 di Kuala Lumpur untuk membolehkan negara-negara yang mempunyai sumber simpanan yang besar membiayai pembinaan syarikat infrastruktur di negara yang sedang maju. Tuan Yang di-Pertua, satu perkara yang menarik dalam krisis hari ini ialah cara Amerika Syarikat menangani krisis ini seakan-akan sama dengan cara Malaysia menangani krisis tahun 97. Pada masa itu, bukan sahaja Amerika Syarikat tetapi juga IMF dan Bank Dunia telah mengkritik Malaysia kerana tidak melaksanakan liberal kapitalisme. Tetapi hari ini, mereka juga mula membantu bank-bank mereka dan mengambil tindakan lain seperti yang telah diambil oleh kita pada tahun 98. Terima kasih.